Prihatin akan nasib yang menimpa mangsa-mangsa ribut di Kuala Perlis, UMNO bahagian Kangar menziarahi 10 keluarga di Kampung Kurung Tengar yang berhadapan dengan musibah berkenaan. Menerusi program ziarah Bila Care berkenaan, keluarga yang disantuni menerima sumbangan barangan keperluan harian. Kejadian ribut yang melanda Perlis pada 21 dan 23 Jun lalu menyebabkan 135 buah rumah terjejas akibat bumbung diterbangkan angin, struktur rumah yang rosak serta dihempap pokok tumbang. Ketua UMNO bahagian Kangar, Datuk Dr. Fatul Bari Mat Jahya dalam kenyataannya memaklumkan program ziarah yang dilaksanakan itu satu inisiatif yang digerakkan sejak awal tahun ini bagi menyantuni keluarga asnaf, sakit kronik dan ditimpa bencana akibat bencana alam atau kemalangan serta berkaitan bidang pendidikan.